15 tahun biar ada pemutus selama 15 tahun. Terpataskan boleh juga mendapatkan jenderal mantu kejohanan yang telah di sekitar di sebelah kanan dan sendiri Johor diharapkan kerjasama kepada Demokrat untuk menjaga kewarasan dari banyak pembuang-sampah tempat yang telah disediakan kerjasama daripada pihak tuan-tuan dan puan-puan akan dihadap setiap kondisi. Thank you.
untuk pasukan isi. Apa tak apa, tempat dia. Perkara dia tak apa. Yeah!
itulah yang terbaca perawanan pertemuan di antara pasukan isi beratau VI dan keputusan tidak resmi isi 35 VI 0 tahniah kepada pemenang.